Ada soalan? Ya. Hah? Aha. Okey, tanda tangan dikira akad atau tidak? Okey, dulu-dulu tuan-tuan, akad ni saya nak cakap. Jaya. Dia sebenarnya merujuk kepada ijab dan qabul. Dalam apa-apa transaksi muamalat kita buat, baik jual beli, baik sewa menyewa, dia ada satu rukun dia panggil ijab dan qabul. Ijab dan qabul ni maksudnya kalau jual beli, aku jual, aku beli. Ya tak? Kalau sewa menyewa, aku bagi sewa, aku menyewa. Ha, itu ijab qabul. Wajiblah ijab qabul ni wajib. Tapi dalam konteks dulu, ijab qabul ni hanya dengan lafaz. Boleh tulis, boleh isyarat, tapi mesti lafaz, wajib. Ha, dan ini ditegakkan oleh ulama kita yang ramai. Majoriti ulama mewajibkan begitu. Majoriti. Standard mazhab Syafi'i dan mazhab-mazhab yang lain. Hatta Imam Ghazali dia sebut dalam bukunya Al-Wasit. Al-Wasit ni buku besar mazhab Syafi'i. Mazhab Syafi'i hari ni tuan-tuan berkembang daripada dua buku. Satu buku Al-Muhazzab Abu Isa Asy-Syirazi, satu buku Al-Wasit. Memanglah semua daripada buku Imam Syafi'i, Al-Um, Al-Buaiti apa semua, tapi yang betul-betulnya daripada Al-Wasit dan Al-Muhazzab selaku yang merumuskan fiqh mazhab Syafi'i. Tapi dia ada dua buku tu. Ha, dalam Al-Wasit Imam Ghazali ni dia sebutlah ijab qabul wajib. Kan? Ha, lagi satu, Allah Ta'ala mensyaratkan redha. Macam mana nak redha kalau tak sebut? Redha syai'un khafi, benda tersembunyi. Macam mana kita nak tahu redha tak redha? Ha, dia mesti lafaz lah. Sebab tu ijab qabul mesti lafaz. Dulu-dulu. Sekarang tak perlu lafaz. Dan ni ditegahkan oleh ramai lah tokoh kontemporer kita. Baru-baru ni datang ke Malaysia, Dr. Ali Qoradhari. Pernah dengar? Oh, tak pernah dengar. Biasa dengar Daud Bakar je. Daud Bakar Malaysia punya. Ini luar. Ha, dia datang ke Malaysia baru-baru ni. Dia pun dalam bukunya tahqiq kepada Al-Wasit tu lah. Dia ada tahqiq Al-Wasit tu. Dia kata dulu-dulu lafaz saja. Tak lafaz tak boleh. Tapi hari ni boleh dengan lima cara. Soh belaka. Nombor satu lafaz lah. Yang kedua isyaratan, isyarat. Yang ketiga kitabatan, tulis. Tulis tu termasuk tik. Tulis juga tik. Online kan tik-tik je kan. Lepas tu apa nama, sulukan apa-apa tindakan. Apa-apa tindakan kita buat. Best. Okey. Okey. Dan dia kata bazalan. Cakap dok, tulis dok. Ya. Apa lagi? Isyarat dok, apa-apa dok, tapi bazalan. Sekadar aku bagi, aku terima. Cukup. Kita olah duit, dia ambil duit. Dia olah barang. Mulut tak kata gapo, resik pun tak ada, tangan okey. Dunia memang hari ni memang ke arah itulah. Kerana apa-apa kita nak cepat. Ya tak? Dan lebih praktikal lah dengan sistem online-nya apa semua. Ha, jadi tulis memang akad. Kita pergi bank buat-buat pembiayaan apa-apa lah ya. Kadang-kadang tak akad apa pun. Ha, cik baca sign lah. Baca, kadang tak baca pun. Sign je. Tenyi. Ha, agreement lah tu. Kontrak lah tu. Ha, apa-apa bentuk persetujuan. Dia sudah tertakluk kepada ijab dan qabul dan sudah dikira sebagai akad. Valid. Ha, lawful dia panggil. Bawa mahkamah boleh menang. Okey, ada soalan lagi? Tak ada. Ha,